Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabis Anwar Ibrahim selalu merendah-rendahkan mereka yang mengkritik perjanjian syaitan Anwar dan Trump perjanjian ART itu sebagai mereka yang tak baca perjanjian, mereka yang tak faham geopolitik dan mereka yang tak tahu apa tapi cuma nak ikut-ikut mengkritik saja. Sekarang ini, tiga orang ahli parlimen dari kerajaan kau sendiri Anwar mereka telah buat kenyataan bersama mengkritik perjanjian ini. Apa anda nak kata? Kita intro dulu. La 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya rasa mungkin dah beberapa hari saya tidak menyentuh berkenaan dengan isu perjanjian syaitan antara Anwar dan juga Donald Trump itu. Sebab jelah kita ada banyak isu lain terutamanya berkenaan dengan PRN Sabah yang bakal berlangsung pada hujung bulan ini. Besok dia punya penaman calon tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Cuma nya yang menarik kita dapat perhatikan Anwar Ibrahim dan juga orang-orang madani ini sentiasa cuba merendahkan mereka yang mengkritik perjanjian ini sebagai golongan yang tak baca habis perjanjian dan sebagainya. Walaupun kita kutuklah atau kita kritiklah kita hentamlah dengan segala fakta dengan segala data dengan segala hujah dan sebagainya. Anwar merendah-rendahkan orang mengkutuk ini terutamanya di kalangan pembangkang sebagai tak baca habis. Bacalah dulu. Ini baca tak habis, nak kritik lebih-lebih. Saya tak ada masalah. Dia tak jawab pun. Dia tak jawab kritikan. Tetapi dia akan gaslight, dia akan mainkan kenapa tak baca. Saya tak ada masalah kalau dia kritik. Tetapi harus adil. Kerana perjanjian ini bukan mudah untuk dibuat. Saya tidak akan menggadaikan kelautan negara. Saya tidak akan tunduk kepada tekanan Amerika dan bla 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 macam-macam lah kan. Tapi dia tak jawab pun segala persoalan yang ada dalam perjanjian-perjanjian itu yang dibangkitkan oleh mereka yang mengkritik. Samalah ketika isu General Rangsi. Dia tak jawab pun, dia tak nafi pun tu dah Rangsi. Dia tak nafi pun berangsi kata dia tu pengkhianat lah, apa tu pengintip dan sebagainya. Tapi dia caselike. Kenapa dah dengar cakap General yang kalah pilihan raya macam parti pejuang? Kalah deposit, tak ada deposit langsung. Kenapa nak cakap orang luar sebagai hero? Tapi at the end of the day, sekali lagi dia tak jawab persoalan. Tapi berbalik pada isu perjanjian ART ini, tuan-tuan dan -tuan sekalian, Anwar kata yang pembangkang dan mereka mengkritik ini tak baca perjanjian. Tetapi adakah senarai mereka ini yang menentang perjanjian ini semuanya tak baca? Sebab kalau anda perhatikan, yang menyokong perjanjian ini cumalah Anwar Ibrahim, sebahagian daripada Menteri Kabinet, sebahagian daripada ahli-ahli parlimen kerajaan itu pun tak jelas sangat mereka sokong dan yang paling utama sekali, geng-geng wala cukai yang bayar 20 sen itulah yang akan menyokong penjaja ERT ini. Bagai nak rap mereka pertahankan. Tetapi siapa menentang? Of course lah para cendekiawan, para peguam, profesor-profesor, pengkaji-pengkaji, akhbar-akhbar uh, di seluruh dunia, cross border, cross border ekonomi. Ramai lagi yang lah sebenarnya yang kalau saya senaraikan memang begitu ramai sekali mereka menentang. Antaranya tuan-tuan dan saya sebutkan sebesikit lah kan. Ada sahabat saya tengah waktu oh dah kompalkan dengan baik dekat sini. Jadi adalah elok untuk saya membaca semua tentangan-tentangan yang telah dikeluarkan oleh pelbagai pihak ini. Yang pertama, tuan-tuan dan puan-puan, mantan speaker Dewan Rakyat Tan Sri Azhar Azizan Harun yang baru saja saya buat temu ramah itu kan. Dewan Tan Sri Azhar mengatakan, ART adalah ancaman jelas terhadap kebebasan ekonomi Malaysia dan penjajahan ini terang-terangan menggugat kedaulatan kita. Dan kemudian kita Datuk Zanurija Abu Bakar iaitu penasihat Persatuan Peguam-Peguam Muslim Malaysia, beliau telah menyebut bahawa ART menyentuh teras perlembagaan dan hak bangsa akan memberikan kesan kepada hak istimewa orang Melayu dan Bumiputera Sabah dan Sarawak sebagaimana yang ditetapkan dalam perlembagaan setuan. Ini Datuk Zainul Rijal tau, bukan Papa Piri tau, ok? Dan kemudian ada lagi, kita ada Profesor Emeritus Datuk Dr. Radun Cik Ros, Presiden Majlis Profesor Negara. Beliau mengatakan bahawa istilah timbal balik itu mungkin digunakan. Perjanjian ini menunjukkan komitmen Malaysia yang tidak seimbang. Malaysia dipaksa membeli barangan US manakala US tidak beri akses setara kepada Malaysia berkena hal tersebut. Dan kemudian kita ada Profesor Tan Sri Nur Azan Ghazali iaitu pengarah Institut Pembangunan dan Kemajuan Inklusif Malaysia beliau telah menyifatkan yang ART ini sebagai sangat berat sebelah. Di mana kata beliau I view this pact as very bonop Sony like less reciprocal as they more giving by Malaysia than the other party. Maksudnya kita lagi banyak beri bandingkan pihak lagi satu. Dan kemudian kita ada Dr. Muhammad A. Khalid yang telah menulis bahawa ART ini bukan sahaja bertentangan dengan dasar luar negara yang sentiasa berkecuali dari dahulu, malah ianya merupakan satu penyerahan besar autonomi dasar negara kita demi konsesi yang sangat minimal. Jelas, perjanjian ini menggadai kedaulatan pada harga yang sangat murah. Ada lagi, ada lagi. Tan Sri Dr. Rais Yatim, bekas menteri, bekas yang betul Dewan Negara, ramai lagi lah kan? Banyak lagi jawatan dia, kita semua kenal Rais Yatim siapa? Dia kata apa? Dia kata perjanjian ini malapetaka diplomatik terbesar buat Malaysia. Pasal 5.1 ART merosakkan sentraliti ASEAN. Kedalatan kita kena cair pada ketika ini. Itu kata Tasri Rais. Kemudian kita ada Hassan Karim. Ah, Hassan Karim ini of course dah siapa yang tak kenal. Sebagai ahli parlimen kerajaan yang begitu vokal tentang kerajaan. Dia kata apa? Ini pengkhianatan ekonomi. Penggadaian negara kita. Ini memalukan. Ah, itulah dia tuan-tuan sekalian. Even Rafizi pun sebelum ini, dia ada mengeluarkan satu kenyataan bahawa perjanjian Amerika Syarikat dengan US ini lebih lemah berbanding dengan perjanjian Kambodia dengan US. Kerana Kambodia secara jelas nyatakan apa-apa dasar tak boleh langgar ke Dota Kebuja. Manakala dalam kita punya perjanjian, tak tulis pun macam tu. Ingat yang Tenggu Zafrol? benda tak tertulis dalam perjanjian, engkau tak boleh anggap benda tu ada. Kena faham benda tu eh? Dan kemudian, akhbar-akhbar luar negara, tuan-tuan sekalian, media luar negara, macam contoh The Guardian UK, mereka mengatakan perjanjian itu sebagai tidak seimbang dan berisiko terhadap kedaulatan Malaysia. Laporan ini menekankan klausa yang boleh menyebabkan Malaysia terpaksa ikut sekatan dan kolon ekspor US terhadap negara lain seperti China atau Rusia. Itu kata-kata The Guardian. Kemudian kita ada The Business Times Singapura yang mengatakan bahawa perjanjian ini membolehkan US mengembalikan tarif lama ataupun menekan Malaysia supaya ikut dasar US. Ia turut memetik pandangan bahawa Malaysia seolah-olah ditolak ke arah kepentingan Washington. Kemudian kita ada Al Jazeera. Al Jazeera pula koresponden mereka mengatakan bahawa lawatan Trump ke Asia meninggalkan soalan besar tentang arah perdagangan Asia Tenggara dengan Malaysia mendapat sedikit kelonggaran tarif tetapi masih tidak jelas apa balasannya US mahukan dan berapa lama kelebihan itu akan kekal. Kira, -kira Al Jazeera kata macam benda ni masih lagi tergantung. Masih tak clear. Masih terlalu umum lagi. Kemudian kita ada Financial Times UK, LMBT. Dia kata apa? Malaysia akan berada di bawah vessel state Amerika Syarikat atau negara di bawah telunjuk Amerika Syarikat. Perjanjian ART ini lahir daripada tekanan tarif bukan kerjasama perdagangan sebenar. Kemudiannya kita ada Elena Nor iaitu Senior Fellow of Carnegie Endowment for International Peace. Beliau menyatakan dengan jelas bahawa perjanjian itu adalah amat berat sebelah. Malah mengingatkan Malaysia perlu lebih berhati-hati supaya tidak secara tiap sedar terseret dalam sekatan dan kalau ekspor negara lain atas nama perjanjian. Yang terakhir, Chung Ching Yi Penulis kertas analisis of sovereignty, sanctions and strategic alignment and analysis of the Malaysia US Trade Pact 2025. Dia tulis kertas uh, siapa tu kajian berkenaan dengan perjanjian ini. Kata Chung Chi, dia kata apa tau? Dia kritik perjanjian ini betapa perjanjian ini secara berpotensinya mengorbankan kedaulatan Malaysia dan memaksa penyelesaian dasar luar negara ke arah Washington. Nampak? Begitu banyak sekali pihak yang profesional belaka, bukan ahli politik sangat pun, profesional belaka mereka turut menentang perjanjian ini dan mengkritik perjanjian ini. Tetapi Anwar sampai kesudah cuba untuk mempertahankan perjanjian ini sampailah ke akhirnya. Tetapi tuan-tuan dan puan sekalian, ada satu penentangan terbaru iaitu satu kenyataan media bersama yang telah ditulis dan juga telah ditandatangani bersama oleh tiga orang ahli parlimen kerajaan iaitu Wong Chen ahli parlimen Kelantan Jaya, Rafizi Ramli ahli parlimen Pandan dan juga Nik Nazmi ahli parlimen Setiawangsa. Di mana antara lain, kenyataan bidak yang bersama ini menyebut, selepas kajian yang mendalam dan juga kita dah, orang kata apa, kaji menyeluruh lah tentang ini, mereka yakin bahawa perjanjian ini benar-benar berat sebelah ke arah Amerika Syarikat. So, mereka mendapati bahawa apa tu timbalan menteri MITI iaitu Liu Chintong pernah mengatakan secara terbuka bahawa kita dipaksa untuk menandatangani perjanjian ini. Banyak kali disebut dalam parlimen, dekat forum, dia kata Malaysia dipaksa untuk menandatangani perjanjian ini. Tambahan lagi, mereka yakin berdasarkan kepada uh, maklum balas rasmi dan juga kurangnya penjelasan daripada pihak kerajaan, mereka mendapati bahawa perjanjian ini telah ditandatangani tanpa sebarang kajian kos benefit yang menyeluruh untuk melihat kesannya terhadap negara kita untuk jangka masa panjang. Dan antara lain kenyataan bida ini tuan-tuan sekalian menuntut agar satu RCI diwujudkan bagi mengkaji tentang apa itu perjanjian ini dan juga untuk menyiasat tentang mengapakah perjanjian ini boleh ditandatangani, kenapa tak masuk ke parlimen, kenapa tak buat kajian meluruh dan of course tentang kos benefit yang sebenar terhadap negara. Dan untuk menjelaskan mengapakah mereka buat kenyataan bersama ini, saya serahkan video ini kepada Nik Nazmi untuk memberikan penjelasan. Jemput! Saya nak jelaskan kenapa saya bersama sahabat-sahabat ahli parlimen saya, Setara Wong Chen dan Setara Rafiz Ramli telah keluarkan kenyataan tentang perjanjian perdagangan timbal balik antara Malaysia dan Amerika Syarikat ataupun ART. Ini bukan tentang soal parti, tetapi ini adalah tentang soal kedaulatan negara dan juga masa depan ekonomi rakyat. Perjanjian ini ditandatangani pada 26 Oktober dan kita mendapati bahawa Aspek-aspek perjanjian ini ada klausa-klausa tertentu yang terlalu memihak kepada Amerika Syarikat. Dan lebih membimbangkan lagi, Timbalan Menteri MITI, setara Liu Cintong, sendiri telah nyatakan secara terbuka bahawa Malaysia dipaksa untuk masuk ke dalam rundingan ini dan proses menandatangannya pula berlaku uh, tanpa wujud satu uh, rundingan dengan pihak-pihak berkepentingan. Uh, yang jelas ini gambaran yang kita terima dan beberapa artikel dalam perjanjian ini yang telah banyak dibincangkan artikel 5.1 2 dan juga 3 sekiranya dikuatkuasakan boleh memaksa Malaysia untuk mengikut kepentingan keselamatan dan juga ekonomi Amerika Syarikat dan ini bertentangan dengan dasar luar Malaysia sendiri yang diperjuangkan oleh PMX iaitu neutral berkecuali dan tertumpu kepada ASEAN Soalannya mudah. Mengapa perlu kita tanda tangan perjanjian yang boleh kurangkan ruang keputusan negara kita sendiri? Ruang untuk kita membuat keputusan. Dan kesannya kepada ekonomi rakyat, kami bimbang, ialah perjanjian ini boleh memberi impak negatif kepada imbangan perdagangan dan juga kedudukan kewangan negara kita sendiri. Ini juga mungkin akan mengganggu perjanjian kita dengan negara-negara lain. Melalui perjanjian itu, kita boleh Uh, meminda artikel yang bermasalah ataupun menamatkan perjanjian itu sepenuhnya melalui satu notis bertulis. Namun, apa yang kami cadangkan kepada kerajaan ada beberapa perkara tetapi yang kita nak tumpukan ialah pertama menubuhkan satu suruhan jaya diraja ataupun RCI supaya kita boleh melihat uh, bagaimana proses uh, kita tanda tangani uh, perjanjian ini. Uh, dan kedua ialah untuk kita melantik pakar-pakar uh, yang ada untuk melihat sama ada perjanjian ini menjejaskan perjanjian-perjanjian yang kita ada dengan negara-negara lain dan juga dengan pihak-pihak yang lain dan kesannya kepada negara. Kita merasakan bahawa ini adalah perkara penting yang perlu diberi tumpuan. Yang kita nak pastikan ialah kepentingan negara, kepentingan rakyat Uh, terjaga dalam perjanjian art ini. Jadi tuan-tuan dan puan secara dasarnya kan, kalau anda lihat di mana-mana pun, semua orang yang waras lah saya cerita, yang tak ada kepentingan dengan kerajaan, menentang perjanjian ini. Wa ima, mereka yang berada kerajaan ini pun, ahli parlimen kerajaan pun, menentang perjanjian ini. Jadi saya pelik, sangat-sangat pelik. Mengapakah Datuk Sri Anwar masih lagi hendak mempertahankan perjanjian ini sebagai satu perkara yang wajar dilakukan dan satu perjanjian yang memang patut diadakan dan tidak akan menggadaikan kedaulatan negara dan sebagainya. Sedangkan pakar-pakar ini, profesor-profesor ini, pengkaji-pengkaji ini, jangan cerita oleh politik. Mereka yang tak terlibat politik ini, semua nampak bahawa perjanjian ini merugikan Malaysia one way or another. Kenapa mesti membohongi rakyat? Kenapa mesti nak menyembunyikan perkara sebenar? Adakah benar kita ini ditekan dan dipaksa serta diugut untuk menandatangani di perjanjian ini? Adakah kita diancam one way or another oleh mereka Syarikat? Yang ini kita nak tahu. Kita mahu tahu kenapa Perdana Menteri kita boleh sign satu agreement yang memang betul-betul merosakkan negara. Dan ini saya tidak menyalahkan penjawat awam ya. Eh? Penjawat awam tidak ada kuasa untuk draft apa-apa tanpa Kebenaran Menteri. At the end of the day, semua draft itu, semua dapatan itu akan melalui Menteri dan mentilah yang akan gariskan. Okey, macam mana, macam mana sebagainya. Tetapi kalau anda tanya saya, tuan-tuan dan puan, saya yakin dan percaya. Perjanjian ini didraft oleh Amerika Syarikat dan kita dipaksa untuk sign saja benda itu. Ini keyakinan saya lah. Tak tahu lah kalau saya betul but looks like it. Sebab so, bahasa digunakan dalam perjanjian itulah bahasa Inggeris Amerika dan juga kita lihat perjanjian itu memang begitu longgar. Tidak macam digariskan atau dibuat oleh seorang peguam yang benar-benar teliti. Tapi entahlah kita harapkan nasi masih lagi belum menjadi bubur. Tetapi berdasarkan kepada respon Anwar dan sebagainya, jadi apa apalah ya Habibi, ya Maulana, ya shiri, ya syiqh. Ya Habibi, ya Maulana, ya